Sebelum join workshop ni, saya ada buat social engineering sikit pasal coach. Lepas tu ada je workshop lain, tapi saya banding-banding kan. So apa yang macam saya dapat daripada social engineering tu, first, coach juga ada production team, so legit macam tu, nampak committed. And second of all, coach, you boleh dapat video kan, you bagi tahu knowledge semua, you impart knowledge semua. I tengok you selalu macam quote legit information lah. Contoh Ray Dalio, lepas tu Napoleon Hill, and then all the West instrument daripada Robert Kiyosaki. So the second thing. And then the third thing is you guys ada silibus. I rasa tu yang paling penting lah, silibus ni. Sebab I beginner, tak tahu apa kan. So takkanlah kita cakap muat semua information je. In the end pasti akan lost lah, pasti akan burst, lepas tu akan down. So bila ada silibus ni, tahu nak pergi mana setiap tahap-tahap tu. So bila ada silibus tu, buat kita beginner ni senang lah. Lepas tu saya paling tertarik apa yang you cakap, you quote we can go fast tapi kita tak boleh nak cheat. So saya harap dengan silibus ni, saya boleh tengok apa yang saya nak capai setakat ni. Dan saya boleh capai bila masa 3 tahun. Saya bagi diri saya dalam mungkin 2-3 tahun lah untuk kuasai forex ni. Dan apa yang saya harap, saya pun dapat, lepas habis workshop ni, saya dapat macam access lah kepada coach untuk dapatkan mentorship. Maksudnya mungkin dalam WhatsApp ke anything, tapi at least apa yang saya trade, lepas tu ada tak kena kan, saya boleh refer terus. Mentorship lah, saya nak mentorship. Itu je. Alright, thank you so much. You background apa? Saya daripada medical sikit. Medical? Okay. Sebab tu you penting dari segi authority, legit information. You particular dengan benda ni. Which is betul lah, garis panduan lah. Saya first time orang bagi feedback macam ni. Oh, okay. Aku diselidiki. Selepas you rasa apa? Selepas workshop ni, saya rasa lebih lah daripada value yang you bagi tu, lebih daripada harga yang you tetapkan. So maksudnya you punya initial punya perception ialah benda ni agak tinggi lah untuk you student. Yes. Okay, alright, saya nak faham. Sebab sebenarnya saya dah beli buku, harga lebih kurang sama je, tapi macam just that lah. But faham. It's okay lah. Faham. Sebab saya sendiri pun, even saya tak katakan you, saya research pasal buku. Buku the best kat Malaysia pun kena je pun. Sebab itu buku yang lebih banyak. So saya pergi dekat trading. Buku trading tu rasanya rak di sini sampai sana. Saya pergi hujung sana, hujung ni, saya kulu-kulu banyak gila. Lepas tu saya bayang kalau laku kosong. Dan saya buka buku tu, dan buku ni 4-500 tau. Yang buku-buku tebal. Tapi kalau saya bayangkan kepala saya kosong, saya buka, benda ni sebenarnya. Saya bukan cakap benda tu tak bagus, tapi saya bayangkan saya tak ada how to kat situ. Sebab saya cuba research, sebab saya cuba ambil benda-benda yang boleh bantu dari segi ni. Tapi malangnya tak banyak yang membantu. Lebih kepada informational base, lebih kepada macam ni, generalization. Tak ada macam ini. So saya pergi beberapa kali tau kat situ sebenarnya. Sebab saya nak tengok juga apa benda sebenarnya yang orang dah tulis. Sebab saya tak pernah baca buku ke apa sebenarnya. Saya dari situ sebenarnya purely daripada pedang kat dinding, pergi tanda ke sini kan. Jadi kita nak tahu je apa yang what's dekat luar sana. Jadi ada juga saya learn, saya tak nafi ada beberapa benda saya learn, tapi more on proses macam ni perasaan ni tak ada, saya tak jumpa dalam tu. Itulah, so which is agak faham lah apa yang you cakap dan juga you sampaikan lah. Satu lagi saya suka coach macam tak betul je you cakap terus bullshit apa, celaka semua. Macam tu perlulah saya rasa, sebab saya bandingkan coach dengan Gary Vaynerchuk, so dia lebih kurang sama style dia. Okay. Kalau tak betul, cakap tak betul, supaya kita boleh betul terus yang okey lah. Okay. Alright, surprisingly, sebab saya baru dapat email minggu lepas, saya kecewa dengan coach. Saya ikut coach dah lama, lepas tu coach makin hamun pula saya tanya satu soalan. What the fuck dia tulis itu. saya gelak kan, okay lah, saya minta maaf, terima kasih atas feedback. Saya tak salahkan dia lah, tapi saya macam okay lah fine. So bila you cakap macam tu, kira memotivasi saya balik lah. Hai, saya Jero Azrul. Saya nak anda klik subscribe dan klik notification untuk dapatkan video dan update terbaru daripada Road to FTT.